ruas jalan Tambu Tompe arah normal. Ruas iya. Satu. Nol koma dua. Nol koma tiga. B1 segregasi ST 0,4. Nol koma empat. Rusak B2 0,6. Stand 0,7. 0,7. 0,8. Perasaan lautnya tidak sedekat ini atau 0,9. Kotak 90 A1. 1 kilo. 1,1. B3 1,2. 1,3. 1,4. 4. 1,5. B5. Aspal baru. Setia 1,6. 1,6. 1,7. 1,8. 1,9. B6. Kotak A2. 91. 2 kilo. 2,1. 2,2. 2,2. B7 jalan alternatif, restnya 2,3. 2,3 sampai 2,3. B8 jalan mantap. Mulai dari 2,4. Kemarin 2,4. Memang parah.
2,5. Trek dua itu lembat di sana itu trek gitu. 2,6. Sisanya ke sana sudah jalan lagi. Tadi dua tadi terakhir. 2,7. Yang tadi yang situ aja berenang. Berenang ini udah sulit pak, berenang sana. 2,8. Tiga kilo. 3,1 jembatan B9. 3,2. 3,3. 3,4. 3,5. 3,6. 3,7. 3,8. 3,9. 4 kilo. 4,1. 4,2. 4,3. 4,4. 4,5. B10 aspal baru. Setiap 4,6. 4,6. Itu tadi baru lagi. 4,7. 4,8 jembatan B11. 4,9. 5 kilo. 5,1. 5,2. 5,3. Sampai 5,4. 5,4. Jembatan B12. 5,5. Kayaknya nanti longsoran sana sudah parah. 5,6. Tanda hijau lagi. B13 aspal baru ST 5,7. 5,7. 5,8. Terlalu 5,9.
6 kilo. Sampai 6.0. Satu B14 area longsor pasti 6.2. B16 aspal baru setia 7.8. 7.8. Tadi bawahnya jembatan. 7.9. 8 kilo. 8.1. 8.2. 8.3. 8.4.
8,5. Delapan koma enam. Delapan koma tujuh. Delapan koma delapan. Delapan koma sembilan. 9 kilo. 9,1. 9,2. 9,3. Jembatan B17. 9,4 sampai 9,5. 9,5. 9,6. 9,7. 9,8. 9,9. 10 kilo. 10,1. 10,2. B18 segregasi. 10,3. 10,4. 10,5. 10,6. 10,7. 10,8. 10,9. 11 kilo. 11,1. 11,2. 11,3. 19 segregasi. 11,4. 11,5. Jembatan B20. 11,6. 11,7. 11,8. 11,9.
12 kilo. Dua belas koma tiga. Tambah. Cuma bis itu. B21 tambah lagi. 12,4. Saya 12,4. 12,5. 12,6. 12,7. Patok 102 3. 12,8. 12,9. 13 kilo. 13,1. 13,2. Kebatan B22. 13,3. 13,4. 13,5. 13,6. 13,7. 13,8. 13,9 jembatan B23. 14 kilo. 14,1. 14,2. 14,3. 14,4. 14,5. 14,6. 14,7. Atau 4. 14,8. 14,4. 14,9. 15 kilo. B25 asbabar dari 14,9 tadi. Jembatan B26 15,1. 15,2. 15,3. 15,4. 15,5. 15,6. B27 sobat, setelah 15,7.